antara faktor utama kepada pembiayakan rangkaian jenayah penipuan kewangan di negara ini. Kekangan yang wujud dalam aspek perundangan tersebut telah mendorong pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab untuk bersekongkol dengan mana-mana individu yang sanggup menjadikan akaun bank milikan mereka sebagai lubuk untuk transaksi penerimaan duit haram. Lebih malang lagi, ada individu yang pernah menjadi mangsa tidak berdosa kepada sindiket jenayah berat yang menjadikan akaun bank milik individu tersebut sebagai akaun proksi. Insiden sebegitu pernah terjadi kepada seorang bekas banduan orang bebas berlesen atau OBB dari penjara Kota Kinabalu, Sabah, yang pernah diperdaya oleh rakannya untuk menggunakan akaun bank milikinya untuk transaksi kewangan yang melibatkan aktiviti dadah. Peristiwa malang tersebut seharusnya dijadikan sebagai pengajaran kepada kita semua agar tidak sewenang-wenangnya membenarkan orang lain untuk menggunakan akaun bank kita bagi kegunaan sebarang urusan, lebih-lebih lagi yang melibatkan transaksi yang mencurigakan. Peruntukan Seksyen 424B yang digariskan dalam rang undang-undang ini amat bertepatan dengan aktiviti kerajaan untuk menghalang sebarang bentuk aktiviti penipuan atau aktiviti jenayah yang melibatkan transaksi pemindahan wang menerusi akaun bank. Sejajar dengan usaha kerajaan dalam memerangi jenayah penipuan kewangan secara holistik, Yang Berhormat Menteri juga seharusnya memastikan agar pindaan Akta Kanun Keseksaan ini berupaya mewujudkan ruang perlindungan undang-undang yang sewajarnya kepada seseorang pemilik akaun bank yang pada hakikatnya menjadi mangsa kepada perbuatan manipulasi penjenayah. Oleh sebab itu, peruntukan Seksyen 424C(1) yang menggariskan tentang individu yang terlibat atau yang disebut engaging in transaction dalam rang undang-undang ini seharusnya memperuntukkan dengan jelas berkenaan ruang perlindungan kepada mangsa yang tidak berdosa. Peruntukan Seksyen baru tersebut tidak menjelaskan definisi indirectly engaged without lawful purpose bagi maksud penggunaan akaun bank milik sendiri. Saya khawatir bahawa peruntukan tersebut boleh disalah taksir secara sengaja atau tidak sengaja oleh pihak penyiasat, PDRM atau pendakwa raya dalam membuat kesimpulan bagi dapatan siasatan terhadap satu-satu kes akaun keladai. Saya berpandangan bahawa peruntukan tersebut seharusnya meliputi penyediaan perlindungan kepada seseorang individu yang menjadi mangsa akaun keladai tanpa sedar. Frasa indirectly yang dinyatakan dalam peruntukan tersebut tidak membawa maksud yang cukup jelas untuk menyatakan degree of crime dengan izin yang dilakukan oleh seseorang individu yang disyaki terlibat. Teruskan. Okey. Untuk pengetahuan Yang Berhormat Menteri serta Dewan Yang Mulia ini, seseorang warga emas dari Tampi Negeri Sembilan telah menjadi mangsa tanpa sedar kepada sindiket penipuan jual beli kenderaan selepas kehilangan kad ATM miliknya pada sekitar bulan Mac tahun ini. Seperti yang disahkan oleh pihak polis, jenayah penipuan tersebut telah menjadikan akaun bank milikinya sebagai akaun keladai dan atas sebab itu kesemua akaun bank miliki disekat. Penyekatan tersebut telah menyukarkan beliau untuk membuat pengeluaran wang bantuan yang diterima termasuk bantuan sumbangan tunai rahmah dan bantuan tunai bulanan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Peristiwa yang menimpa saudara Zainal yang tersebut telah membuktikan kepada kita bahawa ruang perlindungan kepada mangsa akaun keladai seharusnya diwujudkan. Pindaan Akta Kanun Keseksaan ini tidak seharusnya bersifat prejudis terhadap pemilik akaun bank yang menjadi mangsa tanpa sedar kepada satu-satu sindiket jenayah yang menggunakan akaun bank mangsa sebagai akaun keladai. Perlindungan yang saya suarakan ini harus seharusnya meliputi pemudah cara kepada mangsa akaun keladai yang dilepaskan daripada sekatan bank dalam tempoh yang munasabah.
dan tidak terlalu lama. Justru kerajaan menerusi penglibatan bersama PDRM dan Bank Negara Malaysia seharusnya merangka prosedur khusus bagi memastikan urusan penarikan zakatan terhadap akaun bank tidak akan membebankan mangsa, lebih-lebih lagi mangsa yang tidak berpendapatan dan hanya mengharapkan bantuan tunai kerajaan semata-matanya. Tuan Datuk Yang Dipertua, sekian sahaja ucapan perbahasan dan saya menyokong. Terima kasih, Pak Bi. Perbahasan dah tamat. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Menteri untuk menjawab. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Datuk Yang Dipertua, terlebih dahulu saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada kesemua 10 orang ahli-ahli yang berhormat senator yang telah menyertai sesi perbahasan rang undang-undang kanun keseksaan pindaan 2024. Segala cadangan dan pandangan ahli-ahli yang berhormat amat dihargai dan akan diberi perhatian yang sewajarnya. Ahli-ahli yang berhormat yang telah membahaskan rang undang-undang kanun seksaan pindaan 2024 iaitu Yang Berhormat Senator Dr. Lingkeswaran, Yang Berhormat Senator Datin Ros Suriati, Yang Berhormat Senator Datuk Johannes, Yang Berhormat Senator Datuk Nuraini, Yang Berhormat Senator Tuan Ambung, Yang Berhormat Senator Tuan Manolan, Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Panglima Hanifah Aman, Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Dominic Lau, Yang Berhormat Datuk Sivaraja Chandran dan Datuk Senator Datuk Kesavan Das. Terdapat beberapa soalan utama yang ditimbulkan oleh ahli-ahli Yang Berhormat Senator dalam perbahasan yang akan saya jawab mengikut isu. Soalan pertama yang dikemukakan adalah oleh Senator Dr. Lingesh iaitu mengenai membangkitkan perkara berkaitan tanggungjawab bank khususnya untuk mengatasi isu kekangan pegawai ketika cuti peristiwa untuk menyekat akaun yang terlibat dalam kegiatan jenayah. Bank Negara Malaysia mewajibkan bank-bank untuk mempunyai saluran aduan 24 jam 7 hari seminggu untuk aduan scam. Selain itu, aduan scam boleh juga dibuat kepada National Scam Center di talian 997. Juga membangkitkan agar kerajaan siasat dalang di sebalik sindiket bukan setakat golongan yang memberikan pinjaman instrumen pembayaran mereka kepada dalang. Mengenai seruan bagi kerajaan untuk tidak memastikan dalang turut dikenakan tindakan, ingin dimaklumkan bahawa dalang atau mastermind boleh dikenakan di bawah peruntukan baru ini memandangkan pemakaian Seksyen 424 dan Seksyen 424C dan B adalah juga terhadap mana-mana pihak yang secara tidak langsung terlibat dalam kegiatan ini. Maka mereka juga boleh dikenakan tindakan di bawah peruntukan-peruntukan ini. Yang Berhormat Senator Datin Ros Suryanti telah mengemukakan soalan pertama, adakah ada peruntukan untuk mengembalikan wang semula? Soalan kedua, bagaimana pindaan ini dapat membela mangsa yang identiti mereka telah disalahgunakan oleh dengan izin scammers? Bagi menjawab soalan pertama, tiada peruntukan khusus bagi pemulangan wang mangsa. Namun, kuasa sitaan wang yang dicadangkan dalam pindaan kepada Kanun Tata Cara Jenayah melalui rang undang-undang Kanun Tata Cara Jenayah Pindaan 2024 yang akan dibahaskan sebentar lagi akan membenarkan PDRM
untuk menghalang wang mangsa scammers daripada dikeluarkan atau digunakan. Dan ini akan memudahkan pihak PDRM untuk melakukan dengan izin money tracing bagi mengenal pasti wang yang telah disalurkan oleh mangsa. Secara tidak langsung, ianya akan membuka ruang untuk pemulangan wang-wang ini kepada mangsa penipuan dalam talian. Ini juga dapat memudahkan proses permohonan di bawah Seksyen 413 Kanun Tata Cara Jenayah untuk tujuan pemulangan wang ini kepada mangsa-mangsa. Bagi menjawab soalan kedua tentang pembelaan kepada mangsa yang dicuri, identitinya tiada kesalahan dilakukan oleh mangsa tersebut kerana mangsa tidak mempunyai niat jahat, maka mereka tidak akan dikenakan apa-apa tindakan. Empat, Yang Berhormat Senator Dato' Nuraini telah kemukakan soalan pertama, adakah kawal selia terhadap perlindungan akaun peribadi termasuk akaun perbankan akan diperketatkan kelak? Soalan kedua, bagaimana dengan tindakan kerajaan ini dalam memastikan tidak akan berlaku pengabaian kepada pelaku dan tidak hanya tertumpu kepada akaun keldai? Soalan ketiga, adakah kerajaan telah mengetatkan strengthen undang-undang kepada institusi kewangan terutamanya dalam memastikan pembukaan akaun baru mempunyai syarat yang lebih ketat atau akaun yang tidak aktif dalam tempoh setahun akan ditutup secara automatik setelah pengesahan dibuat? Soalan keempat, apakah kawalan yang dibuat bersama-sama akta ini? Pihak Bernegara Malaysia telah menetapkan peraturan dan piawaian ke atas institusi kewangan bagi mengelakkan institusi tersebut disalahguna bagi tujuan jenayah kewangan termasuk penipuan dan akaun keldai. Peraturan ini antara lain berkaitan kewajipan bank laksana usaha wajar pelanggan, customer due diligence CDD, usaha wajar pelanggan yang berterusan, ongoing customer due diligence OCDD, pemantauan transaksi, transaction monitoring, pengesahan penipuan, fraud detection. Di samping itu, Bank Negara Tambah Baik, dasar elektronik Know Your Customer, EKYC, bagi mengukuhkan pengesahan identity profiling untuk membanteras jenayah akaun keldai. Menghendaki pengeluar wang elektronik, e-money issuer, untuk melaksanakan 5 langkah pencegahan penipuan kewangan termasuk penggunaan kaedah pengesahan yang lebih kukuh setanding dengan langkah pencegahan penipuan kewangan yang dilaksanakan oleh institusi perbankan dan menguatkuasakan mekanisme kill switch bagi membolehkan pengguna mengambil tindakan segera untuk membukukan akaun mereka sendiri sekiranya terdapat aktiviti yang mencurigakan. Yang Berhormat Senator Tuan Ambun Sui Anyet telah membangkitkan, apakah sebab orang ramai rela memberikan akaun mereka digunakan sebagai mule akaun untuk menipu orang ramai dan sanggup menerima wang untuk sewaan akaun? Didapati bahawa sindiket ini menggerakkan kegiatan mereka dengan menawarkan jumlah wang yang tinggi sebagai kadar sewaan kepada individu-individu ini. Selain itu, ketidakadaan peruntukan khusus untuk menghukum perbuatan menyewa akaun bank menyebabkan tiada mekanisme untuk bertindak sebagai dengan izin deterrent factor. Faktor kesempitan hidup
perlu wang mudah dan cepat. Mereka juga tertipu dengan tawaran pulangan mereka menarik dari sindiket penipuan bayaran bulanan yang tinggi. Coming, where is it coming? Take your time. Dengan, dengan izin. Saya minta maaf. Perkara-perkara yang lain yang dibangkit akan diberi jawapan secara tulis. Kalau nak tanya soalan, boleh tanya ya, Bro. Tunggu jawapan itu, saya ingin bertanya. Ini juga telah pun dibangkitkan oleh Wabi Senator Dr. Dominic. Ini through personal experience. Baru-baru ini, sahabat saya telah menghantar anak beliau di bawah umur 18 tahun. And she is not entitled, dia tak dibenarkan, of course, apa ni, credit card, debit card. Dan tapi yang dia mengambil kursus di sana selama 2 minggu. Now ini telah pun dimaklumkan bahawa you have to use cards. There's no cash transaction. Dan dia telah pun pergi ke bank-bank. Dan bank-bank menyatakan, no, anda 18 tahun tidak dibenarkan untuk menggunakan card. Tapi boleh gunakan debit card selepas apa ni penjelasan debit card nama ayah dia, tapi tidak boleh melebihi RM250 sehari. Now, adakah apa ni undang-undang ini telah pun dibincangkan secara terperinci dengan institusi-institusi agensi-agensi berkenaan dan terutama sekali bank negara sama ada masalah ini? So kawan saya itu dia untuk menyelesaikan masalah, dia kasih kredit card dia, dia kasih debit card dia. Dan ini di mohon undang-undang yang baru ini akan dikenalkan, ianya satu jenayah. Because you're using somebody else's credit card. So apa yang Muhammad, apakah tapi ianya telah menunjukkan? Tapi anak dia sendiri yang menggunakan card tersebut kan? Ya, ya. Anak dia sendiri. Nama dia ke kredit card. Ya. Tapi tak, bank mengatakan tidak boleh. Ya. Dan dalam akta ini ianya bersalah. Ya, kalau kalau debit card dia dia itu kurang dari 18 umur, ini dibenarkan? Ya, di bawah 18. Di bawah 18. Saya mungkin saya dapat jawapan dari pegawai dari Bank Negara Malaysia. Ini khusus saya tak berapa pasti. Ya. Tapi dari pengetahuan saya pun ada anak dari kurang dari 18 umur. Tapi ada yang Muhammad bagi dia credit card pergi ke Eropah, debit, ke mana? Debit card sahaja. Siap, saya ada. Ini jawapan yang Muhammad. Okay. Tuan Sri. Okay. Mengatakan bahawa perlu ada elemen unlawful use. Kalau tidak akan menjadi jenayah. There must be intention of unlawful use, baru ada kesalahan. Saya rasa mengikut takrif-takrif yang sedia ada di undang-undang. Jika salah guna dan sebagainya, dan fakta-fakta yang berkaitan akan diambil kira sebelum penyiasatan boleh di satu penyiasatan penuh dibuat, di mana then the full assessment will be done whether it's unlawful or otherwise. It's very difficult just to say. I mean, kalau anak itu salah guna atau kad itu digunakan oleh pihak ketiga, itu semestinya ada satu unlawful act. Dato' Yang di-Pertua, memohon mencela soalan tambahan. Silakan, tapi kalau boleh saya nak pening cepat sikit. Sikit saja. Tadi tambahan daripada soalan Tan Sri mengenai unlawful use. Anak dia guna kad itu memanglah untuk apa perbelanjaan kerana dia umur dia di bawah 18 tahun. Tetapi dia guna kad ini untuk itu apa game-game dekat online itu juga. So macam mana daripada segi undang-undang
adakah ini unlawful use atau? Terima kasih. Satu soalan yang sangat rumit untuk menjawab. Bukan level umur YB. Ini soalan untuk orang muda. Ini Senator Dato' Dominic ini dia orang muda. Dato' Nurutua, masalah dia unlawful itu tidak ada definisi yang tertentu dalam rang undang-undang ini. Tapi saya difahamkan, walaupun sedemikian, there will be case development on this area. Unlawful kategori dan penterjemahannya adalah apa yang sedia digunakan di mahkamah dan sebagainya. Maka ia akan merangkumi perkara yang dibangkitkan. Saya percaya bahawa jika unlawful itu adalah satu yang tidak disedarkan, that is nothing can be done. Tetapi kalau ada malafide, itu cerita yang lain. Datuk Dewan Pertua, saya difahamkan ini sahaja jawapan yang saya ada pada masa ini. Dan perkara-perkara yang dibangkitkan, saya rasa ada beberapa yang mustahak, ia akan dijawab secara bertulis. Terima kasih. Terima kasih. Hadirin yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya adalah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju. Setuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali kedua sekarang. Setuju, sir. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda kanun keseksaan. Majlis dalam jawatankuasa. Fasal-fasal 1 dan 2. Fasal-fasal 1 dan 2 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Datuk Deputi, dengan izin. Saya mohon mencarangkan iaitu bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Dari Muhammad, masalahnya adalah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang berhormat kata bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak kata tidak, lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Dengan izin, Datuk Yang Dipertua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama satu akta untuk meminda kanun keseksaan telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan dipersetujui tanpa pindaan. Saya mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ada siapa menyokong? Saya mohon menyokong. Terima kasih, Habib. Masalahnya adalah bahawa rang undang-undang ini dibacakan ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak, lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali ketiga dan diluluskan sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda kanun keseksaan. Teruskan. DR24/2024. Rang undang-undang kanun tata cara jenayah pindaan 2024. Bacaan kali yang kedua. Dipersilakan Habib Menteri. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Saya mohon mencadangkan supaya rang undang-undang kanun tata cara jenayah pindaan 2024 dibacakan untuk kali yang kedua sekarang. Terima kasih, Yang Dipertua. Cadangan rang undang-undang ini adalah bertujuan untuk meminda kanun tata cara jenayah Akta 593 dengan memberi kuasa kepada pihak polis untuk menyita wang-wang yang disimpan di dalam mana-mana institusi kewangan ataupun mana-mana instrumen pembayaran seperti e-wallet sekiranya wang tersebut disyaki terlibat dalam kegiatan jenayah. Rang undang-undang ini telah diluluskan di Dewan Rakyat pada 11 Julai 2024.
Berdasarkan maklum balas daripada polis Diraja Malaysia PDRM, kegiatan jenayah dalam talian ini selalunya melibatkan mangsa yang telah diperdaya oleh dengan izin scammers, di mana mangsa akan menyalurkan wang mereka ke dalam mana-mana akaun, khususnya akaun keledai dengan izin mule accounts ini. Pada masa ini, tiada peruntukan khusus yang boleh digunakan oleh pihak polis untuk menyekat pergerakan wang mangsa penipuan dalam talian setelah ia disalurkan kepada akaun keledai. Walau bagaimanapun, kuasa sitaan sudah diperuntukkan di dalam perundangan sedia ada seperti Akta Pencegahan Pengubangan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001, Akta 613. Namun, kuasa sitaan ini adalah terhad memandangkan kuasa ini hanya terpakai sekiranya wang tersebut merupakan wang yang dipercayai berkait dengan jenayah pengubahan wang haram, jenayah pembiayaan keganasan ataupun hasil daripada aktiviti haram. Oleh itu, terdapat keperluan untuk memperkenalkan peruntukan baru ini yang akan memberi kuasa kepada pihak polis untuk mengeluarkan arahan bertulis kepada institusi-institusi kewangan untuk menyita wang mangsa yang telah disalurkan kepada akaun keledai. Sitaan wang-wang ini juga akan membenarkan pihak polis untuk menghalang wang mangsa daripada dikeluarkan atau digunakan, dan ini akan memudahkan pihak polis untuk melakukan pengenalan aset ataupun dengan izin money tracing bagi mengenal pasti wang yang telah disalurkan oleh mangsa. Ini secara tidak langsung akan membuka ruang untuk pemulangan wang-wang ini kepada mangsa. Datuk Yang Dipertua dan ahli-ahli yang berhormat, cadangan pindaan kepada Kanun Tata Cara Jenayah Akta 593 ini meliputi dua skop utama, iaitu nombor satu, peruntukan kuasa penyitaan sitaan kepada pihak polis bagi wang-wang yang disimpan di dalam institusi kewangan dan instrumen pembayaran sekiranya ia disyaki terlibat dengan jenayah. Dan nombor dua, peruntukan permohonan kepada mahkamah untuk rayuan terhadap perintah sitaan tersebut sebagai mekanisme dengan izin check and balance. Cadangan rang undang-undang ini mengandungi tiga fasal yang melibatkan pewujudan satu seksyen baru. Fasal satu mengandungi tajuk ringkas yang dicanangkan dan kuasa menteri untuk menetapkan tarikh permulaan kuat kuasa akta yang dicadangkan. Fasal dua bertujuan untuk memasukkan subseksyen baru 116D, kurungan 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 7. Bagi kuasa untuk pihak polis untuk sita wang yang disyaki terlibat dalam jenayah yang telah disimpan di dalam institusi kewangan. Subseksyen 116D, kurungan 1, 2 dan 3 yang dicadangkan bertujuan untuk memberi kuasa kepada pihak polis untuk mengeluarkan arahan bertulis kepada mana-mana institusi kewangan yang untuk sita wang yang disyaki terlibat dalam kegiatan jenayah atau arahan melarang apa-apa urusan bagi wang tersebut. Ini juga termasuk memberi arahan berkaitan dengan wang yang disimpan di dalam e-wallet. Apa-apa faedah atau pendapatan yang terjana daripada wang yang disita selepas diarahan penyitaan ini dibuat akan juga tertakluk kepada arahan sitaan ini. Subseksyen 116D-4 bertujuan untuk memperuntukkan hukuman kepada mana-mana institusi kewangan yang gagal untuk mematuhi arahan sitaan atau arahan larangan urusan yang dikeluarkan oleh pihak polis di bawah subseksyen 116D-2. Subseksyen baru 116D-5 dan 6 bertujuan untuk memperuntukkan permohonan oleh pihak yang dinamakan di dalam arahan bertulis di bawah subseksyen 116D
2:2 kepada Mahkamah Session untuk tujuan arahan bertulis tersebut diubah atau dibatalkan. Ini juga dihasratkan sebagai mekanisme dengan izin check and balance terhadap kuasa sitaan yang diberi kepada pihak polis. Subseksyen baru 116D-7 bertujuan untuk memperuntukkan bahawa arahan yang dikeluarkan di bawah subseksyen 116D-2 akan tamat sekiranya tidak ada apa-apa tindakan undang-undang diambil berkenaan dengan harta yang telah disita atau dilarang urusannya. Pasal 3 bertujuan untuk meminda jadual pertama kepada Akta 593 yang berbangkit daripada kemasukan seksyen-seksyen baru 424A, 424B dan 424C yang dicarangkan di dalam Kanun Keseksaan Akta 574. Carangan pindaan ini pasti akan memberi impak positif kepada masyarakat umum dan Kerajaan Madani berharap bahawa usaha ini akan disokong sepenuhnya oleh semua pihak bagi memastikan proses penguatkuasaan dan penyiasatan oleh pihak berkuasa berjalan dengan lancar. Datuk Yang Bertuah, saya mohon mencadangkan. Terima kasih, Habib Menteri. Ada sesiapa menyokong? Saya mohon menyokong. Adil Muhammad, masalah di hadapan majlis adalah rang undang-undang yang bernama suatu akta untuk meminda Kanun Tata Cara Jenayah dibacakan kali kedua sekarang dan terbuka untuk dibahaskan. Adil Muhammad, di hadapan saya ada 5 orang ahli yang hendak berbahas. Saya membuat ketetapan bahawa masa yang diberikan adalah 5 minit seorang. Dipersilakan Datuk Kesah Padas. Ya, terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya ingin merujuk kepada Seksyen 116D yang merupakan seksyen baru yang diusulkan dalam pindaan Kanun Tata Cara Jenayah ini. Peruntukan tersebut menggariskan pemberian kuasa kepada pegawai polis berpangkat tidak rendah daripada sarjan untuk melakukan penyitaan wang yang bagi maksud wang yang diperolehi daripada kegiatan penipuan. Secara dasarnya saya berpandangan bahawa kuasa untuk menyita wang yang diperlukan tersebut berupaya memperluaskan skop pencegahan jenayah oleh pihak polis terhadap kegiatan atau sindiket penipuan berkaitan wang yang berlaku di negara ini. Walaupun sebegitu, seperti yang saya sering kali tekankan dalam banyak perbahasan saya mengenai pengubalan undang-undang, saya mengharapkan agar perintah bertulis seperti yang digariskan dalam peruntukan Seksyen 116D-2 benar-benar dilaksanakan mengikut tata cara atau prosedur yang ditetapkan di peringkat PDRM. Perintah bertulis yang dikeluarkan bagi maksud peruntukan tersebut seharusnya dilaksanakan secara saksama terhadap semua yang disyaki tanpa mengira status individu atau organisasi yang disyaki terlibat dalam pengendalian wang daripada aktiviti penipuan. Kuasa yang diperuntukkan dalam kepada pihak polis untuk menjalankan penyitaan wang haram seperti yang diperuntukkan dalam Seksyen 116D-1 seharusnya dilaksanakan oleh pegawai polis bermandat yang terbukti bersih daripada sebarang rekod salah laku. Dengan kata lain, kredibiliti ketelusuan serta disiplin tugas seseorang pegawai polis yang bertanggungjawabkan untuk melaksanakan kuasa bagi maksud peruntukan tersebut tidak dipersoalkan dengan mana-mana keraguan yang boleh timbul daripada sejarah tindakan tata tertib yang pernah dihadapkan kepada pegawai polis yang ditugaskan. Aspek kebertanggungjawaban kepolisan yang saya tekankan tadi perlu diberi tumpuan serius oleh Ketua Polis Negara menerusi perhatian bersama pengarah siasatan jenayah komersial. PDRM tidak boleh berkompromi serta tunduk dengan desakan atau pujukan mana-mana pihak yang cuba untuk menghalang siasatan yang dijalankan oleh pihak polis terhadap pemilikan wang yang disyaki terlibat dalam dengan apa jua aktiviti jenayah khususnya penipuan. Oleh itu,
bermula pada saat ini PDRM seharusnya berdiri sebagai sebuah institusi penguatkuasa negara yang benar-benar mengamalkan toleransi sifat terhadap suapan rasuah yang ditawarkan oleh mana-mana skamer yang selama ini mungkin kebal daripada penguatkuasaan undang-undang negara. Kuasa polis yang termaktub dalam pindaan kanun tata cara jenayah ini seharusnya menajamkan lagi taring institusi PDRM untuk menggagalkan aktiviti-aktiviti penipuan yang didalangi oleh mana-mana individu atau organisasi yang bersembunyi di sebalik satu-satu aktiviti perniagaan yang sah. Pada Jun lalu, pihak polis telah mengesan satu sindiket penipuan yang melibatkan pelaburan dalam bentuk mata wang digital yang membabitkan 22 buah syarikat. Menerusi kenyataan pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, saya difahamkan bahawa angka kerugian yang dialami oleh individu yang telah menjadi mangsa kepada sindiket yang dikenali sebagai pelaburan kau-kau itu mencecah sekitar 3.5 juta ringgit. Menjadikan kes penipuan tersebut sebagai rujukan, saya berpandangan bahawa pindaan Akta Kanun Seksaan dan Akta Tata Cara Jenayah yang kita bahaskan ini mempunyai kewajaran untuk meningkatkan kelancaran bagi satu-satu proses siasatan yang dijalankan oleh pihak polis, terutamanya yang melibatkan medium transaksi dalam talian. Pihak polis seharusnya menjadikan kuasa yang diperuntukkan menerusi perintah bertulis yang dikeluarkan oleh Mahkamah Session untuk sesegera dengan yang mungkin menghalam satu-satu sindiket penipuan daripada terus menjalankan sebarang transaksi haram yang melibatkan pemindahan wang daripada mangsa. Nah, sebelum saya mengakhiri, kuasa sekarang diberi kepada sarjan. Sekarang sarjan untuk kedudukan sekarang, sarjan adalah daripada corporal, constable dan sarjan. Maknanya kelulusannya tak berapa tinggi. I'm not insulting them. Baru-baru ini ada sarjan yang diambil sebagai pihak polis yang diambil, anggota yang diambil sebagai sarjan sekarang adalah berdiploma atau berijazah. So, must be careful. Which type of sergeant are you going to appoint to investigate? Is it the rank and file or the straightaway sergeant with diploma? Dengan itu, saya pun menyokong. Good point. Terima kasih, Datuk Kesah Badas. Sekarang ini saya jemput Datuk Lim Pehen. Terima kasih, Datuk Speaker. Salam sejahtera, saya ucapkan kepada rakan-rakan Tuan Speaker dan rakan-rakan ahli dewan yang saya hormati sekian. Saya terus masuk kepada topik perdebatan hari ini berkaitan pindaan ke atas rang Undang-Undang Kanun Tata Cara Jenayah Akta 593 yang kita tahu di mana pindaan ini adalah bagi menengkapi pindaan yang dibuat ke atas rang Undang-Undang Kanun Keseksaan yang melibatkan jenayah akau kadai yang kini semakin berluasa dan mengancam keselamatan kewangan rakyat dan negara. Menurut laporan yang dikeluarkan oleh pihak Kementerian Dalam Negeri, kita mendapati bahawa jenayah kadai akau ini telah bermaharaja dela sehingga mengugat ketenteraman kewangan awam. Ini berikutan daripada pelbagai siri penipuan atas talian yang dilaporkan semakin menjadi-jadi yang melibatkan penggunaan akaun kadai. Jika dilihat data di sini, sejak dari tahun 2022 sehingga Jun 2024, sebanyak 2.2 bilion kes penipuan kewangan telah direkodkan, di mana sebanyak RM851 juta kes dilaporkan bagi tahun 2022. RM1.1 bilion untuk tahun 2023 dan sehingga Jun 2024 sebanyak RM851 juta kes kerugian kewangan yang melibatkan penipuan atas talian telah dilaporkan. Ini adalah jumlah yang amat-amat besar dan sangat membimbangkan. Sekiranya isu ini tidak ditangani dengan baik,
Ia akan mengakibatkan kerugian kewang yang mahal dahsyat kepada pembangunan negara. Oleh itu, perlu pentingnya untuk kita memastikan rang undang-undang ini diluluskan dengan kadar segera bagi memastikan setiap jenayah kewangan ini dapat dibenteras sehingga ke akaun B. Saya bersetuju ke atas pindaan yang dicadangkan bagi tujuan menutup kekurangan, menutupi kekurangan dan kelompongan yang wujud dalam usaha membenteras aktiviti jenayah dalam talian yang melibatkan akaun kadai ini, khususnya pindaan ke atas rang undang-undang kanun tata cara jenayah yang akan memberi kuasa penyitaan kepada polis ke atas akaun-akaun kadai yang wujud. Peruntukan baru ini akan memberi kuasa kepada PDIM untuk menyita harta dan akaun bank yang terlibat dan menghalang harta tersebut dibuat urus niaga oleh skamer secara langsung dan tidak langsung. Ini juga bertujuan untuk menghalang duit mangsa online scam dikeluarkan oleh skamer melalui akaun kadai ini. Saya bersetuju dengan semua pindaan yang dicadangkan di bawah rang undang-undang kanun tata cara jenayah ini. Maka saya juga ingin mencadangkan kepada pihak Kementerian Dalam Negeri agar tidak hanya menghususkan pengawasan kepada bank-bank komersial dan fizikal yang wujud, juga memberi perhatian kepada bank-bank digital yang kini sedang pesat berkembang. Jika dilihat situasi hari ini, banyak bank-bank runcit dan fizikal telah banyak melaksanakan sekatan bagi menghindari jenayah akaun kadai ini. Namun dalam masa yang sama, sekatan oleh bank fizikal seperti Maybank, CIMB, Papri Bank dan Hong Leong Bank telah meningkatkan peralihan pengguna kepada bank digital dengan kadar yang amat pantas. Antara bank digital yang kini sedang hyper dalam kalangan pengguna dan mencatatkan peringkatan pengguna yang amat pantas adalah Yom Bank dan GX Bank yang dikenali oleh Grab. Peringkatan peralihan pengguna kepada bank digital ini sememangnya sedang memberi kesan kepada pengaruh bank-bank runcit fiskal yang wujud di Malaysia. Maka tidak mustahil satu hari nanti jenayah online scam dan kadai akaun ini juga akan merebah kepada bank-bank digital yang wujud. Oleh itu, saya ingin mencadangkan agar terdapat kuasa klausa yang menetapkan bahawa segala aktiviti penyitaan harta di bawah pindaan RU bukan sekadar melibatkan bank fizikal yang beroperasi secara tradisional, bahkan juga melibatkan bank-bank digital baru. Ini kerana kita sedia maklum, begitu banyak juga aktiviti pengubahan wang haram dari aktiviti scam ini turut melalui instrumen kewangan digital selain bank seperti platform forex dan juga Bitcoin yang cukup mudah. Sekian-sekian lagi. Digunakan bagi menyuci kewang-wang haram dalam pasaran. Maka saya juga ingin mencadangkan agar akaun-akaun kadai yang kini dalam proses penyitaan akan diperluas lagi dengan melibatkan akaun-akaun online lain seperti bank digital, forex dan juga cryptocurrency. Jika kita lihat antara data Kementerian Dalam Negeri di sini, terdapat 266,230 akaun bank kedai yang diterima setakat ini. Saya percaya sekiranya akaun kedai ini diperluaskan, tarifnya juga melibatkan akaun-akaun digital dan seperti lain seperti forex dan cryptocurrency, jumlah ini akan lebih banyak lagi. Jadi saya dengan ini menyokong penuh pindaan rang undang-undang ini, kanun tata cara jenayah ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih. YB Menteri, saya nak tanya satu soalan. YB Menteri nak habiskan bil ni hari ini juga atau tidak? Kalau boleh, saya dengar arahan adalah sampai pukul 7. Ya, tapi saya boleh sambung lagi. Kerana kita hanya ada lagi dua orang pembahas. Lepas habis dua pembahas, mungkin dalam pukul 7, YB dah boleh terus menjawab. Mungkin boleh habis hari ini. Saya tanya YB. Boleh. YB kata YB nak. Boleh, kita sedia. Saya sambung. Sedia, ya. Boleh. Terima kasih, YB. Adil Muhammad, merujuk kepada peruntukan Peraturan Mesyuarat 11-5, Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Negara, walau apapun ketetapan yang dibuat tadi, saya membuat ketetapan baru
bahawa Majlis Dewan Negara hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga selesai diputuskan dan diluluskan Undang-Undang DR24 Palang 2024, Undang-Undang Kanun Tata Cara Jenayah Kurungan Pindaan 2024, dan selepas itu Majlis Mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Selasa 23 hari bulan Julai 2024. Sekarang saya jemput YB Zurainah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua kerana mengizinkan saya menyertai perbahasan RUU Kanun Tata Cara Jenayah Pindaan 2024 ini. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan tahniah kepada Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi di atas pindaan RUU ini yang sering seiring usaha kerajaan untuk memerangi wabak penipuan kewangan dalam talian dan jenayah melibatkan akaun keldai yang berleluasa. Mengikut Jabatan Siasatan Jenayah Komersial, menerusi portal Semak Mule, dianggarkan lebih 190 akaun bank di Malaysia disalahgunakan sebagai keldai akaun one. Gerun saya membayangkan jumlah akaun-akaun yang belum dan gagal direkodkan kerana kecilikan dalang-dalang keldai ini. Ya. Saya ingin membawa persoalan check and balance dengan izin Datuk Yang Dipertua, supaya kita juga mengambil kira hak individu yang akaun banknya disita. Bagi pandangan saya, pemberian kuasa kepada pegawai polis untuk menyita wang dan akaun bank atas dasar syak ini masih memerlukan perincian yang lebih teliti. Kuasa yang luas ini bukan sahaja boleh disalahgunakan untuk menyita wang individu yang tidak bersalah, malah menambahkan kerumitan proses undang-undang sekaligus membebankan individu-individu ini yang untuk menuntut keadilan terutamanya di kalangan golongan rentan. Sebagai contoh, kerap kita dengar warga emas yang tanpa pengetahuan mereka dijadikan keldai akaun oleh pihak yang tidak bertanggungjawab, termasuk ahli keluarga mereka sendiri. Silap hari bulan, ramai warga emas termasuk penerima pencen yang akan tersangkut disita atas dasar syak dari penerimaan wang yang kerap dari anak-anak dan kerajaan semata-mata. Saya ingin bertanya dengan lebih lanjut, apakah bentuk latihan dan syarat yang akan diberikan kepada pegawai-pegawai yang akan diberikan kuasa ini? Walaupun saya akui terdapat santun mahkamah yang antara lain mengambil kira kelangsungan hidup dan perbelanjaan orang yang dinamakan dalam perintah sita, tetapi bolehkah garis panduan yang jelas dibentukkan untuk mengambil kira juga profil atau latar belakang orang yang disiasat dan tempoh masa siasatan? Perkara ini sangat penting apabila kita mengambil kira sesetengah mangsa yang bergantung sepenuhnya dengan akaun yang dikenakan perintah sita itu. Turut berkaitan Seksyen 116D-7 berkaitan penamatan arahan sita sekiranya tiada tindakan undang-undang hanya diambil selepas tempoh 18 bulan. Tempoh masa ini amatlah panjang dan amat membebankan. Apakah rasional tempoh tersebut dan bolehkah ia dipendekkan? Contohnya, tempoh arahan ditamatkan selepas 6 bulan dan jika ada sebab munasabah, pihak penyiasat boleh membaharui perintah siasatan akaun tersebut. Akhir sekali, Datuk Yang Dipertua, sekadar pemerhatian saya, RUU Kanun Kesiksaan dan RUU Kanun Tata Cara Jenayah pada hari ini bertujuan untuk menangani situasi mule accounts dengan izin dan online scams dengan izin. Tetapi kita sedang mengambil kira pendekatan untuk menghukum sahaja. Ya. Bolehkah kerajaan mempertimbangkan mekanisme untuk memastikan wang yang dirampas atau disita akibat online scam ini dapat dipulangkan dengan kadar segera kepada mangsa? Dan ini perlu dibolehkan tanpa menunggu sabitan kesalahan mana-mana pihak yang akan memakan masa pendakwaan yang bertahun di mahkamah. Bagi mangsa-mangsa ini, hukuman pesalah tidak sepenting pemulangan wang yang diambil oleh skamer, terutamanya apabila ia merupakan wang simpanan sepanjang hayat mereka. They cannot afford to wait and cannot survive the court processes if the monies are not returned dengan izin, Datuk Yang Dipertua. Nyata, Datuk Yang Dipertua, nyatanya pindaan ini merupakan usaha murni kerajaan bagi menangani
jenayah yang melibatkan kewangan serta kerugian yang besar kepada rakyat dan negara. Saya yakin dengan perincian seterusnya, RUU ini mampu memperkukuhkan lagi dasar undang-undang di Malaysia untuk lebih efektif, telus dan adil. Just true. Dengan itu, saya menyokong RUU Kanun Tata Cara Jenayah Pindaan 2024. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Datuk Zuraina. Sekarang saya jemput pembahas terakhir kita, Senator Tuan Abun Sui Anyit. Terima kasih, Timbalan Yang Dipertua. Terima kasih kepada Menteri ataupun Dewan ini memberi saya peluang untuk berbahas. Saya tak akan panjang. Dan saya akan lebih kepada perspektif mangsa, ya. Perspektif mangsa ataupun perspektif orang yang kena scam. Saya sangat bersetuju dengan pindaan yang ada ini, iaitu rang undang-undang Kanun Keseksaan Pindaan 2024 ini, terutamanya untuk mengelak kerugian yang besar. Jadi saya akan membawa kita untuk melihat dari segi perspektif kesesuaian dan masa perlu bertindak dengan segera. Kenapa saya berkata demikian? Apabila kita lambat bertindak, jadi ini akan menyebabkan perpindahan ataupun transaksi keuangan itu akan berpindah tangan dengan segera. Jadi inilah yang menyebabkan apabila ada transaksi yang segera ini, menyebabkan skema ini akan tidak dapat dihubungi, tak dapat dipantau, keuangan itu pun kemungkinan besar tak akan dapat dicari. Jadi kerana saya sendiri pernah mengendalikan perkara ini begini, kerana itulah sebabnya pihak bank, pihak mangsa dan juga kalau ahli keluarga yang mengetahui ahli keluarga mereka di scam ataupun ditipu, jadi pihak polis dengan kuasa yang ada sekarang diberi di dalam pindaan ini, saya berharap pihak berkuasa akan bertindak dengan segera. Ya, kerjasama dengan pihak bank, polis dan juga mangsa ataupun keluarga mangsa perlu bekerjasama dengan erat supaya tindakan pembekuan ke atas bank ataupun akaun keledai ini perlu dibuat dengan kadar yang segera supaya pemindahan wang itu tidak berlaku dengan cepat dan tidak akan berlaku. Dan inilah yang kita harap supaya perkara ini akan tetap dilaksanakan dengan sebaik mungkin. Dan juga kita berharap juga supaya kuasa yang ada pada polis, yang diberi kepada polis ini dalam seksyen 116D ini supaya tidak disalahgunakan. Ya. Dan apabila pihak polis mendapat laporan berkenaan dengan penipuan ini, perlulah bertindak dengan segera. Saya ingin tahu bagaimanakah segera tindakan itu, pembekuan itu perlu dibuat. Kalau saya secara peribadi, selepas sahaja laporan itu dibuat, kalau ada pihak bank, kena ada pihak bank yang bekerja 24 jam, kalau pihak polis memberi panggilan kepada pihak bank yang di mana akaun itu dibuka, perlu pada masa itu juga, mungkin tak perlu sampai satu jam ataupun beberapa minit setelah menerima laporan penipuan daripada mangsa. Ini sangat penting supaya pembekuan itu berlaku apabila ada laporan yang jujur daripada pihak mangsa. Jadi saya tidak banyak dalam perkara itu. Itu saja yang penting dalam kita melaksanakan undang-undang ini nanti, supaya ini dapat mengawal perpindahan kewangan ataupun penipuan ini secara berleluasa. Dengan itu saya menyokong. Terima kasih. Terima kasih, Muhammad. Sekarang ini saya minta Bapak Menteri menjawab. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Terlebih dahulu, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada kesemua lima orang ahli-ahli yang berhormat yang telah menyertai sesi perbahasan rang undang-undang Kanun Tata Cara Jenayah Pindaan 2024
segala cadangan dan pandangan ahli-ahli yang berhormat amat dihargai dan akan diberi perhatian sewajarnya. Ahli-ahli yang berhormat yang telah membahaskan rang undang-undang kanun tata cara jenayah pindaan 2024 adalah yang nombor satu, yang berhormat Senator Datuk Kesava Das. Nombor dua, yang berhormat Senator Datuk Lim Pei Hin. Ketiga, yang berhormat Datuk Seri Haja Zuraina binti Musa. Yang berhormat yang berhormat Senator Ambun Sui Anyet. Terdapat beberapa soalan. Persoalan utama yang ditimbulkan oleh ahli-ahli yang berhormat dalam perbahasan yang akan saya jawab seperti yang berikut. Yang berhormat Senator Datuk Kesava Das telah membangkitkan beberapa perkara. Jawapannya adalah macam ini. Pegawai polis yang berpangkat tidak rendah daripada sarjan yang dilantik sebagai pegawai penyiasat sahaja mempunyai akses kepada sistem dan database PDRM dengan hak akses menggunakan pengenalan diri ID masing-masing untuk membuat permohonan bagi tujuan siasatan termasuklah penyertaan akaun dengan dikawal selia oleh pegawai polis yang lebih kanan. Sarjan ini wajib melaporkan status kesihatan kepada pegawai kanan polis yang lebih kanan dengan segera. Pendapatan pegawai penyiasat di daerah-daerah adalah tidak semuanya berpangkat inspektor dan juga terdiri daripada pegawai-pegawai polis yang berpangkat sarjan dan ke atas. Untuk mengelakkan transaksi aliran wang dalam akaun keluar, maka tindakan sitaan akaun tersebut perlu secara tindakan segera oleh pegawai-pegawai penyiasat tersebut. Maka amatlah perlu kuasa sitaan akaun tersebut diberikan kepada pegawai polis berpangkat tidak rendah daripada sarjan. Ini ingin ditegaskan bahawa pihak PDRM tidak akan bertoleransi dalam isu skema ini. Sememangnya pihak PDRM akan terus menjalankan siasatan berkaitan dengan isu ini dengan telus dan komited. Yang berhormat Senator Datuk Lim Pin Pei Hin, jawapan perkara-perkara yang dibangkitkan adalah cadangan pindah ini akan memberi kuasa sitaan kepada pihak polis untuk menyita sitaan wang-wang yang disimpan di dalam bank akaun. Dan kuasa sitaan ini bukan sahaja akan terpakai kepada wang yang disimpan di dalam bank konvensional, namun ia juga akan merangkumi wang yang disimpan di dalam e-wallet. Yang berhormat Senator Datuk Seri Haja Zuraina menjawab kepada soalan-soalan yang dibangkitkan. Sebagaimana subseksyen 116D-5, kuasa semak dan imbang diberikan kepada Mahkamah Session untuk mengubah atau membatalkan apa-apa arahan bertulis yang dikeluarkan oleh pihak polis atas permohonan orang-orang yang dinamakan atau dinyatakan dalam perintah bertulis. Cadangan ini diterima baik dan akan dipertimbangkan bagi garis panduan tentang penjalanan kuasa ini akan diperhalusi secara teliti oleh semua pihak yang terlibat termasuk PDRM dan Bank Negara. Yang berhormat Anbum Anwit, pihak Bank Negara, perkara-perkara yang dibangkitkan, pihak Bank Negara telah bersama dengan Bank Komersial telah menyediakan sistem mempercepatkan proses sitaan. Cara bank atau National Scam Response Center dan tindakan susulan akan ambil. Ini hanya perkara-perkara yang dibangkit. Perkara-perkara yang tidak dijawab dengan khususnya akan dijawab secara bertulis. Terima kasih. Boleh tanya sebelum Menteri duduk. Adakah kerajaan berhasrat untuk membukakan mahkamah session khas untuk kes-kes scammer ini? Macam sebab masa ni ada for apa ni, kes-kes keluarga, kes-kes apa ni,
anak-anak semua ada mahkamah khas. Itu nombor satu. Yang kedua, ada dua soalan sini. Yang kedua ialah tentang ni balai polis yang tidak ada sarjan, inspektor dengan begitu. Macam kes-kes trafik, kalau berlaku di, katakan di Terengganu, Jabi, di daerah Besut. Dulu, sebelum tahun 96, corporal atau constable boleh siasat kes di Jabi. Tapi selepas 96, kalau kemalangan berlaku di Jabi ke atau di Jerte ke mana, balai polis Besut yang akan siasat sama dengan mana-mana tempat. Sebab sarjan boleh, kalau kes melibatkan kecederaan, sarjan yang siasat. Kalau kematian, inspektor yang siasat. So bukankah sistem itu diterima pakai untuk kes macam ni? Maksudnya IPD sahaja, bukan balai polis biasa. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Datuk Senator Kesawadas. Ada dua perkara yang telah dibangkitkan. Mengenai mahkamah kes scam, sebenarnya sudah sedia ada di Kuala Lumpur berfungsi. Tapi tidak ada quantum supaya ia di more cases, supaya ia boleh dimulakan di mahkamah-mahkamah di tempat-tempat lain buat sementara. Kedua, mengenai penyiasatan yang di yang dibuat dulu oleh saja betul corporal dan sekarang di sarjan dan sebagainya. Sebenarnya sekarang ada ramai di antara orang berfikir bahawa patut penyiasatan dibuat oleh inspektor. Itu betul. Tapi masalahnya bila di kampung-kampung yang jauh-jauh dalam itu, OCS itu adalah sarjan. Dan sarjan dulu dan sarjan sekarang sangat beza. Beza dia kelayakan mereka. Ramai di antara, seperti yang berhormat senator sendiri kata, ramai di antara mereka adalah berkualifikasi diploma dan sebagainya. Mereka ada boleh pantas dalam membuatkan penyiasatan, maka kerajaan berfikir mereka boleh diberi kuasa untuk menjalankan penyiasatan. Itu nombor satu. Nombor dua, untuk tindakan diambil serta-merta. Kalau kita perlukan mereka melaporkan kepada inspektor dan sebagainya, akan mengambil masa dan skam ini akan berlarutan. Orang ramai akan rugi. Itu sebab buat sementara sarjan diberi kuasa untuk mengambil tindakan tegas pada pada sos dia. Terima kasih. Baik. Ada soalan lain? Kalau tak ada, terima kasih, Yang Mulia Menteri. Ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis, iaitu untuk bagi diputuskan. Masalahnya adalah bahawa orang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, orang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda kanun tata cara jenayah. Majlis dalam jawatan kuasa. Fasal-fasal 1 hingga 3. Fasal-fasal 1 hingga 3 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Jadual. Jadual jadi sebahagian dari rang undang-undang. Tuan Menteri. Terima kasih, Datuk Yang Di-Pertua. Datuk Pengerusi, saya mohon mencarangkan iaitu bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli yang berhormat, masalahnya adalah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Menteri. Negeri Sembilan, Datuk Yang Di-Pertua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama Satu Akta untuk Meminda Kanun Tata Cara Jenayah
telah dipertimbangkan dalam jawatan kuasa dan dipersetujui tanpa pindaan. Saya mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Terima kasih. Siapa menyokong? Saya mohon menyokong. Masalahnya adalah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara bersetuju, maka rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Rang undang-undang bernama satu akta untuk meminda kanun tata cara jenayah. Terima kasih Ahli yang berhormat kerana kerjasama telah diberikan pada hari ini. Mesyuarat kita boleh ditamatkan pada jam 7.11 minit. Maka dengan ini, Ahli Mohamad, Majlis Dewan hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Selasa 23 Julai 2024.